Syarat jual beli cecair asid perlu diperketatkan bagi menyekat bahan itu daripada digunakan bagi maksud perbuatan jenayah. Ketua Aktivis Persatuan Pengguna Islam Malaysia PPIM, Datuk Nazim Johan berpendapat langkah itu perlu dibuat untuk turut merekod butiran peribadi pembelinya. Jelas beliau, selain dibuat sendiri, asid mudah diperoleh di pasaran tanpa penjualnya mempersoalkan tujuan penggunaannya. Mewajibkan pendaftaran dan pengambilan butiran pembelinya dapat membendung keinginan penjenayah menggunakannya untuk melakukan jenayah. Kemarin, tiga beradik bersama empat rakannya cedera disimbah asid oleh seorang lelaki ketika ingin mendapatkan duit sewa rumah. Kejadian berlaku di Kampung Baru, Kuala Kedah, Alor Setar.